Ini saya bersiar-siar di kawasan penanaman padi di daerah Sekincan, sambil melihat keindahan alam semula jadi dan kehijauan padi di kiri kanan jalan sepanjang perjalanan ke Pekan Sekincan. Daerah Sekincan ini merupakan salah satu daerah yang sangat terkenal dengan hasil pengolahan padi yang banyak dan merupakan kawasan tanaman padi yang luas di negara Malaysia. Kawasan Sekincan ini merupakan kawasan yang menghasilkan tanaman padi yang